Suatu hari di hari raya, terkenang daku kepada si dia. Desa ku hey, Wan Tua. Saya apa? Ni yang sedih sangat ni kenapa? Wan nak raya dah ni sedih-sedih ni. Mau je tak sedih, Pak. Kereta aku kali ni breakdown kau-kau lah, Pak. Rosak lagi. Beli kereta lain lah, Bang. Nak beli kereta macam ni memang aku boleh nak beli kereta. Aku nak pergi showroom macam mana? Pak, dengan COVID-COVID ni ada ke showroom yang buka, Pak? Showroom buka dah. Oh, jadi Abang takut pasal COVID ni lah. Tapi saya ada satu tempat, Bang, kalau Abang nak pergi. Mana? Jom ikut saya lah. Betul ke ni, Pak? Jom. Pak. Kita kat mana ni, Pak? Inilah showroom Honda. Tadi kan Abang kata nak beli kereta Honda. Betul? Ha. Kita dah sampai. Betul. Boleh ke ni, Pak? Orang-orang ramai COVID-COVID ni, aku suspend lah, Pak. Jangan bimbang. Honda punya SOP, Bang. Dia punya keselamatan memang tip-top baiknya, meletopnya. Macam mana tu? Ha, macam ni. Yang pertama, Bang. Temperature check. Nak masuk, dia tembak kepala Abang dulu. Kalau demam, tak boleh masuk. Yang kedua, Bang. Ulur tangan sebelum masuk. Pret, pret. Dia tembak hand sanitizer. Baru bersih tangan kita. Ha, kalau ramai orang kan, berbaris kan? Dia ada line, Bang. Ha, jangan cross the line. Sebab itu dah ukuran 1 meter. Ha, kalau kita nak beli, tak boleh duduk rapat-rapat dengan sales girl, dengan salesman. Kena duduk jauh-jauh, 1 meter. Itulah dia panggil social distancing. Yang kelima, jangan bimbanglah, Bang. Tempat ni 3 kali sehari dia sanitize, Bang. Jangan risaulah, Bang. Power. Pak, tapi Pak, aku kalau aku nak test drive boleh ke, Pak? Nak test drive? Boleh. Okey. Honda ni power, Bang. Tadi nak masuk pun dia dah tembak dahi kita. Dia dah sembur tangan kita. Sekarang ni bila nak test drive, kereta pun dah ada SOP, Bang, sebelum dia bagi kita test drive. Kau daripada tadi SOP tu apa, Pak? SOP? Ha. Standard Operating Procedure. Ha, SOP yang pertama, Bang. Sebelum nak test drive kereta, dia akan bagi mask, dia akan bagi sarung tangan. Prosedur nombor 2. Sebelum nak test drive, dia sanitize dulu, Bang. Dekat door handle, steering, gear knob, handbrake, dashboard, door panel pun dia cuci. Ha, SOP nombor 3, Bang. Nak tengok kereta? Cari je online brochure dalam website Honda. Semua ada dalam tu, Bang. Nak booking? Alah, sekarang kan pakai cashless. Pakai phone je transfer. Mana ada sentuhan? Tak ada sentuhan langsung, Bang. Oh, yo, bagus gila Honda ni, Pak. Takkan itu je? Amboi-amboi orang tu ni. Tak menyabar-nyabar. Tunggu kejap. Okey. Pak, kita berapa pula kat sini ni? Ini pusat servis lah, Bang. Dah beli kereta, kena lah servis. Takkan beli kereta tak servis kot. Betul lah. Tapi, Bang, saya nak bagi tahu satu benda lah. Ha. Dia time-time COVID ni, bila kita nak servis kereta tu, dia macam ada SOP lain sikit lah. Apa SOP dia pula, Bang? SOP dia ketat sikit lah, Bang. Ni saya nak cerita sikit ni. Okey. Yang pertama, dia tak boleh main terjah je, Bang. Kena telefon buat appointment. Baru boleh datang. Nombor 2. Ha, tu nampak kerusi-kerusi tu dah siap tanda XXX tu. Ha, itu maknanya social distancing. Kena duduk sana seorang, sini seorang. Mesti ada jarak 1 meter. Nombor 3. Ha, tadi dah buat appointment kan? Okey, lepas dapat date, Abang datang, check temperature, hand sanitize. Lepas tu, bagi kunci kat sales advisor dia orang. Lepas tu, Abang tinggal je kereta. Terus balik rumah. Ha, tuk-tuk, dapat call. Eh, dah siap? Ha, bila dah siap, datang ambil. Nampak? Cakap tak Honda? Cakap lah. Ha. Nombor 4, Bang. Kalau boleh musim-musim macam ni, tak payah bawa lah budak-budak kecil ke apa kan. Lagipun, tempat permainan budak-budak kecil tu, diorang tutup. Memang tak boleh masuk. Jadi, elok lah budak kecil tinggal kat rumah lah. Yang kelima, Bang. Abang paranoid sangat kan? Okey, sebenarnya kereta tu, sebelum nak bagi kat Abang, lepas dia dah siap servis tu, dia sanitize dulu, Bang. Dia ada 8 step sanitization. Okey, yang 8 step ni, Bang, samalah macam kita test CRV tadi. Ha, dia cuci tu. Door handle, steering, gear knob, handbrake dan semualah. Oh, macam tu. Baguslah Honda ni, Pak. Patutlah orang ramai agung-agungkan lambang H ni, Pak. Kan? Eh, Pak, kalau macam tu, Pak, aku nak pergi bayar, nak pergi booking CRV aku lah, Pak. Eh, nak booking dah? Ah, booking lah, Pak. Apa lagi nak tunggu? Okey, Pak. Okey, Pak, kita jumpa lagi, Pak. Nani? Oh iyalah, Pak, sorry lah, Pak. Dunia sudah berubah, Bang. Baik, Pak. Selagi kita tidak menemui vaksin COVID-19, inilah norma kehidupan kita. Iya, Pak. Selamat Hari Raya, Bang. Selamat Hari Raya, Pak.